Ibu, merindulah nak makan sambal udang yang macam ibu buat dulu-dulu tu. Boleh tak ibu buatkan? Wah, sedapnya. Rindu nak makan. Thank you, Ibu. Eh, Ibu. Jomlah makan sekali. Merindu nak Ibu suapkan Mak makan. Eh, Mak ni boleh ajak makan tak nak? Ibu, jom kita sembang sini jap. Nak sembanglah dengan ibu. Ibu, ibu tahu tak, merindu sangat dekat ibu. Macam-macam jadi lepas ibu tak ada hari tu. Ish, ibu dengar tak ni? Malaslah macam ni. Dahlah tu, Man. Terimalah kenyataan yang ibu kau tu dah tak ada. Betul tu, Man. Kau kena sabar. Memang pedih bila kita kehilangan orang yang kita sayang. Tapi kau kena ingat tau, kita ni takkan diuji kalau kita tak mampu. Okey? Sekarang ni kau kena fokus apa yang ada depan mata kau. Contohnya, kami kan ada. Dah. Korang. Ush. Jangan tolong aku buat robot. Kita kira ini satu projek pertama kita. Korang on tak? Aku okey. Aku on je. Jom. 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 Wei.
Aku syak main tu tak betul aku. Apa kau ni Syah? Tak baik dia cakap macam tu. Itu kan kawan kita. Macam mana dia sekalipun, kita lah kena tolong dia. Siapa lagi? Kau ni iyalah. Kau nak bincang apa tu? So, bila kita mula projek kita ni? Sekarang okey? Okey je. Sekarang, jom. Jom. Hantar aku drive. Ha? Okey, jom. Sini. Tolong siapa ni? Tolong Prof lah. Angkatlah. Okay, cantik. Hello Prof. Prof busy ke tu? No dear, I'm having a good time while watching. Okay, cantik Prof. First, saya nak cakap, I want to say sorry if I disturbing you Prof. But I really need you right now Prof. Okay, macam ni. Kami bertiga ni nak hasilkan satu projek, iaitu kami nak menghasilkan robot. Jadi, saya perlukan Prof untuk tunjuk ajar macam mana kami nak cipta robot ini. Boleh ke Prof? Oh, menariknya projek korang kali ni. So, robot tu... Itulah. Sebenarnya, Man dia nak buat robot ni sebab dia nak buat lepas rindu dekat arwah mak dia. Oh, I'm sorry. So, what should I teach you all? Okay. First thing first kan, untuk rangka badan robot tu, kami perlukan apa? Okay, you cari mechanical tools untuk buat badan dia. Okay, boleh? Baik. Apa-apa saya beritahu Prof lain. Terima kasih. Susah dulu ni. Wee man. Kau okey tak? Tak boleh. Okey tak sini? Kau okey je. Tak boleh cuba lah. Pintu maaf kini tertutup rapat. Kesalahan yang mendalam tertinggal jauh dalam jejak perjalanan. Semua yang terjadi tak mungkin bisa kembali. Hanya kata maaf atas khilaf yang telah kulakukan. Yang bisa kuucapkan. Kejap. Kena kau Prof ni. Kena beritahu dia apa yang jadi pada hari ini. Ini kat mana? Hai Prof. Hai Prof. Hai, lama tak jumpa. Hai Prof. Sihat ke? So, Man, I've heard that part of the body robot tak berfungsi. Yeah, don't worry. I rasa you salah tak kabel tu. Ke, jangan saya pergi tengok. Dia tu, entah. Kami ikut je, kan? Alah Prof, saya tak salah letak. Kena I dah cakap. Okeylah. Okey Prof, thank you Prof. Bye. Sorry aku salah letak. Betul. Jom. Kita cuba eh. Tak boleh juga. Jom tidur. Besok kita sambung. Penat ni. Okey. Jom.
Hai Zack, selamat datang ke PT I. Hai. Hai. Wow, you cantik hari ni ya. Thank you. Oh, besar juga butik you. Boleh tengok-tengok dulu? Boleh. Eh, silakan. Wow. Man, tak banyak lah Man dalam PT I sini. Tu je yang tinggal sebab hari ni ramai sangat. Oh, tak apa, tak apa. Saya macam nak try yang ni lah. Fuh, caramel. Mesti manis macam you kan. So, bayar kat mana? Sini, sini. RM8. Okay. Kau lah tengok you punya kerajinan dan ketabahan you. So clever. Okay, thank you. Kalau macam tu, apa kata you join I punya WhatsApp group? I guarantee you takkan menyesal. Tapi, sebelum manis-manis, tak mahal pun, murah je. RM120 for life. Macam mana? Ni you nak cash ke nak transfer? You ada Apple Pay tak? Ada. Ah, tak cakap awal-awal senang. Apple nak Pay scan eh? Scan je lah your phone. Sekejap, I check. Ha, okay, nice. Sekarang you dah official masuk dalam group ni. So, congrats. Thank you. Kita jumpa lagi, okay? Okay. Okay. Aaj ke ladke, I tell you, kitne lalu, what to do? I tell you, nakhre wali sun le tu. Hey, aaj ki ladki, I tell you, acha, nakhre wali sun le tu. Na main poochu how are you, na main bolu how do you do. Oh, shut up. Abhi yahi main kehta hu. Man, jom makan dengan ibu. Man suapkan ibu boleh? Lama dah ibu tak rasa ni Man suapkan ibu. Sorry ibu, Man tengah on call dengan kawan Man ni. Masuk boleh? Sebelum ni tak pernah lah pula dia on call dengan Syah dan Hans tu. Kenapalah hati ni tak sedap je dengan budak ni. Ayu, jap eh. Ayu nak mandi jap. Panaslah. Keluar kau dari sini. Ibu, sampai hati ibu kan? Tak apa, mana keluar. Jadi, ambil air kat tempat biasa. Man. Ibu, boleh minta maaf.